Hai, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini di rumah ada ramai orang, jadi akak nak masak tom yam gong. Ha. Macam bunyi Thailand aja, tom yam gong. Okey, bahan-bahan yang kita gunakan, akak menggunakan 1/2 kilo udang. Udang ni terpulang lah, nak besar boleh, nak kecil boleh. Kemudian 3 biji tomato, 5 batang serai. Ini cili Thai ni kita nak guna dalam 10 biji. Okey, kita menggunakan dalam 10 sudu sos ikan. Bawang putih. Ini lengkuas. Kepada yang tak tahu mana rupa lengkuas, ini lengkuas. Kita menggunakan lengkuas dalam 2 inci. Kemudian kita juga menggunakan cendawan. Limau nipis, jangan lupa mesti ada limau nipis. Perencah tom yam, perencah tom yam. Daun limau purut. Sedikit kelainan, kita menggunakan dalam 10 sudu susu cair. Itulah namanya tom yam gong. Jangan lupa daun ketumbar. Selalulah kalau tom yam daripada Thailand tu, dia memang bubuh daun ketumbar. Kita ambilkan juga dia punya akar-akar tu sekali. Okey, bahan-bahan dia ni kan kita nak potong-potong kasar je. Bawang ni kita nak potong dalam 4 ni macam ni. 1, 2, itulah. 3, 4, macam tu. Masukkan saja. Kemudian bawang putih ni pun kita potong besar-besar gini, dalam 10 ulas. Kemudian halia ni kita lengkuas. Lengkuas ni kita nak titik dia. Lengkuas, serai, kita nak titik dia je. Okey, pertama sekali masukkan dalam 2 liter air. Kemudian kita masukkan serai. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian kita masukkan bawang putih, bawang merah dan lengkuas. Kita masukkan dahulu, bagi sampai dia mendidih dahulu. Okey, cili Thai dia dalam 10 biji, kita buang dia punya tangkai dia. Kemudian kita potong tomato, belah 4 saja. Okey. Dia dah masak, dia dah mendidih. Kemudian kita masukkan akar ketumbar. Kita masukkan cili Thai itu tadi. Nak masukkan paste tom yam. Paste tom yam ni. Kita masukkan paste tom yam. Kemudian kita nak masukkan limau purut dalam 10 helai. Dalam 10 purut. Kemudian kita masukkan bawang Holland. Kita nak masukkan sos ikan dalam 10 sudu. 1, 2, 3, 4, 5, lagi 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, kita masukkan 2 sudu gula. Kita ikut je resipi ni. Jadi kita tak perlu rasa dia. Memang jadilah. Sahaja garam. Sebab sos ikan tu memang dah masin. Kemudian kita masukkan udang kita. Bismillahirrahmanirrahim. Masukkan udang. Okey, kemudian kita masukkan tomato. Kemudian kita masukkan limau. Limau ni dalam, kalau ikutkan tu, 10 sudu jugalah. 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Kacau. Mari kita rasa dahulu apa yang kurang. Seperti makan di restoran-restoran kayangan di Thailand. Jangan lupa cendawan kita. Ha. Cendawan kita. Kacau. Okey, bila dia dah betul-betul mendidih, baru kita masukkan sentuhan terakhir susu cair kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, lagi 2. 10. Kacau. Jadi kita tak perlu untuk lama-lama lah ya. Tom Yam Goong ala kayangan boleh dimasak sendiri di rumah. Tak perlu risau dengan harganya. Telah pun siap. Jom kita tutup api. Okay, menu special akak sekali ini Tom Yam Goong telah pun siap. Bau pun wangi. Kita bubuh ketumbar sikit, daun ketumbar. Okay, kalau kita tak punya masa untuk nak masak balik kerja, kita masak Tom Yam Goong mudah saja, main campak-campak dah pun siap. Rasa dia pun mari kita rasa. Memang sedap. Jadi kepada yang menonton, jangan lupa komen, share dan subscribe. Bye.